Baik Saudara untuk Sarawak semasa kita bersama Nor Sila Talaha di Studio BRTM Coaching, silakan Nor Sila. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Banjir yang melanda negeri Sarawak masih terkawal setakat ini walaupun jumlah penduduk terjejas banjir menyaksikan peningkatan dengan sejumlah 5600 orang telah ditempatkan di pusat pemindahan semalam. But in the next week or so, we expect some rain and the situation will not as bad as it was a few days ago. Situasi telah berkembang. Kami berharap ada kurang air. Ditemui pada sidang selepas semasa taklimat pengurusan bencana banjir bahagian Kuching di Wisma Bapak Malaysia, Tan Sri Adenan menambah baras yang sedia ada sekarang masih mampu menahan dan mengawal pengaliran air ke Sungai Sarawak. Beliau berpuas hati dengan kerjasama padu dan usaha berterusan yang diberikan oleh jawatan kuasa pengurusan banjir negeri antara Jabatan Pertahanan Awam JPAM, Jabatan Bomba dan Pilamat JBPM, Polis Diraja Malaysia PDRM serta Jabatan Kebajikan Masyarakat atas kecemerlangan mengatasi situasi bencana banjir. Beliau turut memberitahu bahawa kerajaan akan mengambil tindakan segera memperbaiki jalan rosak akibat banjir selain menyalurkan bantuan kepada bangsa. Di Kuching pada pukul 7.30 malam tadi, paras air di Sungai Sarawak melalui surut justru tiada risiko banjir melanda kawasan rendah di sekitar bandaraya walaupun fenomena air pasang besar setinggi 62 meter berlaku lewat petang semalam. Menurut kenyataan daripada Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Perkhidmatan Awam Sarawak, Siti Huzaimah Ibrahim, dalam kenyataan aplikasi WhatsApp Pintu Baraj dibuka pada pukul 8 malam bagi melepaskan lebihan air yang berada pada paras air 10.95 meter. Selain itu, cuaca yang baik sepanjang hari ini turut menyumbang kepada tiada risiko banjir. Sementara itu, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri, Noh Hisham Muhammad, semasa tinjauan berkata anggotanya tetap ditempatkan di 11 lokasi untuk memantau kenaikan paras air dari semasa ke semasa. Kita menjangkakan paras air semasa ini akan terus meningkat sehingga jam 7 apabila kawalan baraj yang awal uh, apa tu paras air semasa ini akan dibuka untuk membolehkan air daripada kawasan sungai ini keluar ke laut dalam pada itu tinjauan RTM di pusat pemindahan juga mendapati penduduk terjejas masih lagi berada di pusat pemindahan walaupun paras air dimaklumkan terkawan namun mangsa dinasihatkan untuk terus berada di pusat pemindahan ini sehingga arahan terbaru dikeluarkan Nilai kerosakan harta benda dan jumlah kerugian banjir terbaru yang melanda Sarawak masih belum ditafsirkan buat masa ini. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadila Yusof menyatakan jumlah kerugian bagaimanapun tidak seteruk banjir yang dialami negeri ini tahun 2004. Pada masa yang sama, Datuk Sri Fadilah amat berpuas hati dengan tindakan anggota keselamatan serta badan bukan kerajaan NGO yang terlibat dalam mengurus penduduk yang terjejas banjir. Memang bila berlaku keadaan bencana macam ini memang ada masalah, kekurangan dan kita kena menerima kekurangan ini dan kita akan belajar bagaimana kita dapat meningkatkan segala kelemahan tersebut. Beliau ditemui media semasa mengadakan lawatan di pusat pemindahan banjir di Sekolah Chong Hua Sejejak di Kuching. Datuk Sri Fadilah yang juga Ahli Parlimen Petrajaya turut melawat 10 lagi pusat pemindahan banjir di sekitar Kuching termasuk Dewan Sekedup, Surau Kampung Paroh, Gita Laut, Dewan Tupung dan Dewan Suara Kuching. Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sarawak akan berbincang dengan Jabatan Hutan Sarawak untuk mengatasi masalah reptilia buaya yang sering membangkang penduduk pesisiran Sungai Sarawak di Kuching. Pengarahnya Norisha Muhammad berkata kejadian serangan buaya semasa banjir kali ini memberi cabaran baru kepada pihaknya dan mereka terpaksa mengambil langkah keselamatan tambahan. Jadi sejak uh, hujung tahun dan sampai hari ini saya rasa ini adalah kes ketiga yang direkodkan di, di, di kawasan uh, Kuching. Uh, dua kes yang pertama itu kita syaki ialah berlaku... Uh, yang melibatkan di Pasir Pandak, kemudian di Santubong dan kini uh, kes terbaru ialah di Tupung Ulu. Nur Hisham berkata demikian ketika membuat kunjungan ke rumah mangsa serangan buaya, Syarkawi Suhaili, di kampung Tupung Ulu, Kuching. Pada selasa, mangsa telah diserang seekor buaya kira-kira pukul 10 malam ketika mengalihkan batang tiang di bawah rumahnya yang dinaiki air. Syarkawi bernasib baik dan dapat melepaskan diri daripada reptilia itu apabila salah satu tiang yang dialihnya menghempap buaya tersebut. Sementara itu, seorang nelayan sungai di kampung Bitokan Lunduk dikejutkan dengan penemuan buaya yang tersangkut di jalannya pada selasa malam. Menurut Mertius Dirus, 36 tahun, reptilia itu dipercayai tersangkut di jalannya sewaktu beliau hendak menuaikan hasilnya. Beliau bagaimanapun bernasib baik apabila reptilia tersebut berjaya melepaskan diri daripada jalannya. Si besar juga, kurang lebih tong-tongge. Murtius yang ditemui pemberita ATM turut menceritakan itu merupakan kali pertama beliau terserempak buaya di kawasan ladang itu. Sementara itu, tinjauan RTM di kampung berkenaan turut mendapati jalan sejauh 200 meter menuju ke kampung Selampit terputus akibat kenaikan paras air Sungai Lundu. Yang mungkin antara faktor penyebab reptilia itu mencari makan di kawasan yang didiami lebih 500 penduduk di kampung itu kemeriahan sambutan Tahun Baru Cina di Miri begitu istimewa dengan kehadiran yang di Pertuan Negeri Tun Pin Sri Haji Abdul Taib Mahmud dan isteri Tuh Puan Datuk Patinggi Hajah Ragat Kurdi Taib yang membuat kunjungan di bandara itu. Ketibaan Tun Pahin Sri Abdul Taib disambut oleh Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri Lawrence Lai dan isteri. Turut serta mengiringi yang di Pertuan Negeri dan isteri ialah Menteri Kemudahan Awam Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan dan isteri, Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak dan Pembangunan Keluarga Rosie Yunus, Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin serta Ahli Dewan Undangan Negeri Lambir Ripin Lamat. Tun Pahin Sri Abdul Taib dan rombongan kemudiannya menerus lawatan ke kediaman tokoh korporat yang juga ahli perniagaan terkemuka Tan Sri Jimmy Lau. Terdahulu, Tun Pehin Sri Taip mengadakan kunjungan ke kediaman pengurusi eksekutif syarikat perumahan Miri, Datuk Profesor Lau Siu Wai dan pengarah urusan kumpulan Interhill, Datuk Hee Chang Pi. Yang di Negeri dan isteri juga menghadiri majlis makan malam bersempena tahun baharu Cina di kediaman pengurusi kumpulan Xin Yang, Tan Sri Datuk Ling Chiong Ho. Taman tema air Senadin yang sedang dilaksanakan sejak 2006 kini sedang berjaya menakung air di kawasan seluas hampir 9 hektar. Pengurusi eksekutif kumpulan syarikat perumahan Miri, Profesor Datuk Dr. Lau Siu Wai berkata, keseluruhannya projek mega itu dijangka menelan kos sehingga 250 juta ringgit. So now Uh, I am waiting for the provisional lease to be leased out, and then I can get some more money from the bank. I expect that the project shall be completed by the end of this year. Dato Dato Lau ditemui pemberita sebelum menerima kunjungan yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Haji Abdul Taib Mahmud dan rombongan bersempena Tahun Baru Cina di kediaman beliau di Jalan Hilltop Miri. Tambahnya, walaupun berdepan proses yang rumit, ia tidak mematahkan semangat beliau untuk menyediakan prasarana dan kemudahan pelancongan untuk warga Miri dan Sarawak secara keseluruhannya. Bandar Emiri bakal dimajukan sebagai pusat wilayah utara negeri Sarawak. Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin berkata, penubuhan pusat tersebut merupakan transformasi dalam rancangan Bandar Emiri tahun ini selaras visi menjadi sebuah bandar yang membangun dan maju. Transformasi yang terbesar kita harap ingin menjadikan uh, dalam rancangan Bandar Emiri ialah Uh, berhubung dengan The Greater Miri. Ya, eh? itu kita akan mengadakan uh, pelbagai uh, pembangunan daripada infrastruktur dan kemudahan-kemudahan yang menghubungi uh, pusat bandaraya dengan uh, luar bandar. Datuk Lee ditemui pemberita pada Majlis Rumah Terbuka Tahun Baru Cina di kediamannya di Miri. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan kelulusan peruntukan bagi pembinaan pusat penjaja di Mosjaya Permajaya dan Senadin termasuk sebuah pasar komuniti oleh Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA untuk tahun ini. Beliau juga berharap jalan daripada Institut Kemahiran Belia Negara IKBN hingga ke lapangan terbang Miri akan dipelebarkan kepada empat lorong yang merupakan sebahagian daripada projek Lebuh Raya Penbonio akan dapat dilaksanakan pada tahun ini. Sebagai pentadbir sekolah, guru besar dan pengetua berperanan penting dalam memastikan kemajuan dan kecemerlangan pendidikan. Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Kota Limbang, Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, sebagai pemimpin di barisan harapan, prestasi guru besar dan pengetua dinilai berdasarkan kejayaan sekolah masing-masing. Menurut Dr Abdul Rahman dalam melonjak kecemerlangan pendidikan golongan itu harus kreatif serta berfikiran terbuka dalam menerima teguran dan pandangan daripada pelbagai pihak. Beliau memberitahu demikian pada majlis penyerahan sumbangan tahunan sekolah-sekolah dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Bukit Kota Limbang di Pusat Kecemerlangan Pendidikan Daerah Limbang. Sumbangan berjumlah RM50,000 untuk tabung kecemerlangan pendidikan serta sumbangan kepada sekolah daerah itu disampaikan kepada Pegawai Pendidikan Daerah Limbang, Muhammad Tangah. Terdahulu dalam ucapannya, Muhammad Tangah memberitahu sumbangan tersebut amat diperlukan bagi melancarkan segala program sekolah dalam melonjakkan prestasi pendidikan di daerah itu. Persatuan Bidan Sarawak dengan kerjasama segi University, Persatuan Kejururawatan Profesional Sarawak (SNPA) dan Kolej Kejururawatan Sibu serta sokongan Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak akan menganjurkan persidangan antarabangsa Kesihatan Wanita dan Kanak-kanak (ICMCH) di Sibu pada 3 dan 4 Mac depan. Menurut pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak, Datuk Dr. Zulkifli Jantan, persidangan bertemakan Reaffirming the Women's and Children's Rights to Health bertujuan mengumpul pakar-pakar bidang kesihatan wanita dan kanak-kanak dalam membincangkan isu-isu berkaitan dalam bidang tersebut. Tambahnya persidangan itu akan memberi fokus terhadap isu-isu seperti sakit puan, masalah sosial dan mental yang berkaitan dengan kesihatan reproduktif wanita, penjagaan ibu dan kanak-kanak, pembangunan serta pemahaman terhadap kanak-kanak kurang upaya Datuk Dr. Zulkifli berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak di Kuching Seramai 500 peserta telah pun berdaftar untuk menyertai persidangan dua hari itu Seterusnya kita balik ke segmen agenda hari ini Baik antara liputan acara dalam agenda hari ini pada pukul 11 pagi Ketua Menteri Tan Sri Adenan Haji Satim menerima kunjungan hormat daripada Menteri Pertahanan Datuk Sri Syamuddin Tun Hussein di Wisma Bapak Malaysia Petra Jaya Kuching. Manakala pada pukul 4 petang Menteri Pertahanan Datuk Sri Syamuddin Tun Hussein menghadiri perjumpaan bersama warga ATM di Kem Penrisen Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 8 malam yang di Pertua Negeri Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud menghadiri Madis Makan Malam Tahun Baharu Cina Anjuran United Chinese Association bahagian Sibu di Hotel Kingwood Sibu. Baik saudara demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke angkasa pribadi bersama Kamal.